Tapi kalau kita dah start main dekat PS5, tengok dia punya frames per second memang dah constant 60 frames per second. Okay, so ini salah satu game sahaja. Okay. Hello, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Cikgu Luan Siapa Degil. Saya Tan. Memandangkan PS5 dah nak keluar bulan November ni, itu pun kalau korang dapat lah. Okay, sebab nak dapat stok sekarang memang susah. Saya ada tengok beberapa video dekat YouTube, yang mana YouTuber tersebut dia cuba test sistem backwards compatibility untuk konsol PS5 yang main game untuk game PS4. Sebab sebenarnya saya ni agak skeptik sikit berkenaan dengan kemampuan PS5 nak main game PS4. Sebab kalau korang tengok pada sekitar March 2020, Mark Cerny, antara orang kata apa, developer kepada PS5 tu sendiri, dia ada bagi tahu memang betul konsol PS5 boleh main game PS4, tapi dia tak pernah bagi tahu macam mana mekanisme dia, game apa yang boleh main, game apa yang tak boleh main. Tetapi saya nak cakap untuk setakat syuting hari ni, iaitu 9 November, sudah ada orang kata apa, penerangan berkenaan dengan backwards compatibility. So straight answer sahaja, saya nak cakap backward compatibility dia untuk main game PS4 cun belecun lah. Okay. Kenapa saya cakap cun melecun? Okay, pertama sekali you guys kena tahu backwards compatibility ni memang susah gila nak buat. Kalau kita backtrack lah kan, macam mana Xbox One boleh main game misalnya kata 360 dan juga Xbox yang lama tahun 2002, 2003 tu semua, sebab diorang dah buat sejak tahun 2015. Dan ketika itu memang banyak gila lah bugs and glitches and whatnot. Dan saya ingat lagi game apa Mass Effect tak silap saya kan, Xbox One nak main game 360 which is Mass Effect, memang teruk lah FPS sekitar 20, banyak hitches tu semua. Tapi as the time goes by, tahun demi tahun mereka dah improve. So dalam konteks Sony sebenarnya masih lagi barulah dalam persada backwards compatibility. Tapi saya just nak bagi tahu memang cun melecun gila kalau kita tengok misalnya kata game Hitman yang dimain dekat PS5, tapi sebenarnya game ni adalah PS4. So kita dapati kalau kita onkan kita punya performance mode, bukan quality mode, dia akan play resolution yang agak rendah sikit, tapi dia boleh uncap dia punya FPS contohnya. So kalau kita tengok kat screen ni, okay, ini adalah video daripada pihak Digital Foundry, ini bukan video saya. Okay, so PS4 Pro PS4 Pro bila dia uncap frame rate, so korang nampak tak dia macam tak konsisten dalam delivering dia punya frames per second. So dia agak choppy. Tapi kalau kita dah start main dekat PS5, tengok dia punya frames per second memang dah constant 60 frames per second. Okay, so ini salah satu game sahaja. Okay, game The Evil Within contohnya sama juga. Ni PS4 Pro, so dia punya FPS uncapped frame rate lebih kurang 30, 40, lepas tu dia kadang-kadang dip ke bawah tu semua. Tapi kalau kita play game tu dekat PS5 memang constant 60 FPS. Malah nak cakap sebenarnya nak dapat constant FPS 60 FPS pada Series X pun agak susah. Dia adalah hujah-hujah technical. Misal kata game pada One X dia run secara resolution agak tinggi sikit. Misal kata ada yang run sampai 1800p ataupun 4K. Tapi kalau macam PS5, dia terpaksa gunakan sistem pada PS4 Pro, which is kalau kita gunakan performance mode, biasanya dia akan buka hanyalah Full HD ataupun 1080p. Hence sebab tu lah kot PS5 dia boleh dapatkan 60 frames per second, walhal Series X tak dapat nak constantkan 60 FPS. Itu pun dalam satu keadaan. So macam mana kita nak dapatkan orang kata apa, performance mode tapi resolution dia misal kata 2K ataupun 4K. Itu sebenarnya atas tugas developer game tu tersendiri. Dia kena provide patch untuk buka resolution tu tinggi sikit lah. Tapi saya tak sure lah macam mana PS5 nak buat benda tu. Sebab saya tengok team Xbox sendiri nak buat nak come up with solution yang mana, yelah, tak semua developer game masih ada lagi sekarang. Misal kata game-game yang 2-3 tahun ke belakang dah ada developer yang bankrupt. Misal kata macam mana team Xbox ataupun team PS nak buka that particular option. Sebab korang kena ingat ini adalah konsol. Okay, ini bukan PC on the get go. PC kita boleh lah custom setting ke apa, tapi untuk konsol biasanya kita kena buka menerusi developer itself, bukannya daripada segi software dan sebagainya. Okay, but overall memang saya puas hati. Kalau kita tengok dari segi game library pun memang banyak gila game yang korang boleh main lah. In which comes to the question, game apa je yang tak boleh main kan? So kalau korang tengok berdasarkan satu artikel daripada Eurogamer, Mark Cerny dia ada bagi tahu lah yang game PS4 boleh main di PS5 adalah sebanyak 4000 games, ataupun senang cakap 90% of the games. So ada beberapa game sahaja yang korang tak boleh main. So kalau korang tengok screenshot dalam ni, korang dapati sebenarnya ini adalah game-game yang macam, satu, korang tak tahu ni game apa. Yang kedua, ini bukanlah game yang AAA, misal kata Spider-Man ke Uncharted. Misal kata kalau macam korang nak main game PS4 pada PS5, dah tak ada isu. Heck, even kalau macam korang ni adalah pengguna PS4, nak jual korang punya PS4 dan nak beli PS5,
pun okey juga sebenarnya, tak ada isu. Malah korang akan dapat this particular enhancement lah. Kalau kita tengok daripada segi Xbox, ada certain games, misal kata game tu adalah Xbox 360, so dia punya resolution 720p, tapi bila dapat patch daripada developer, dia akan dapat 4K enhancement. Bermaksud game tu asalnya run 720p, dia akan naik sampai misal kata 4K 60 frames per second bersama dengan beberapa enhancement lah. Tapi untuk PlayStation, kita kena tunggu beberapa news lah, sebab ini sahaja informasi yang kita boleh dapat setakat ini lah. Oh, Cikgu Luan, dari segi loading times macam mana? Saya sebenarnya malas gila nak sembang berkenaan dengan loading times, sebab loading times tak payah cerita lah, sebab memang laju gila babeng. Kalau kita tengok lah, kalau ini bukan game backwards compatibility ke apa, ini adalah games yang memang PS5 punya games, which is Spider-Man Miles Morales. Kita dapati ada beberapa video dekat YouTube, dia buat test, dan nak load Spider-Man Miles Morales hanya mengambil masa 5 saat sahaja untuk dia masuk dalam main menu. Whereas tak silap saya untuk PS4 Pro 40-45 saat lebih kurang macam tu. So memang load dia memang laju lah sebenarnya kak. Cumanya ada beberapa isu jugalah kalau macam korang nak beli PS5, macam mana nak transfer games daripada PS4 to PS5 tu, dia ada banyak cara dan dia ada banyak kekangan jugalah. So untuk transfer korang punya game daripada PS4 to PS5, lebih baik korang tengok satu video ni yang berjudul PS5 Transferring Data from your PS4 Console. Ini adalah official YouTube support daripada PlayStation, PlayStation Support nama dia. So korang kena tengok video ni, saya bagi link kemudian. So dia ada banyak cara lah. So korang nak transfer, misal kata cocok wire daripada PS4 to PS5 pun boleh, nak connect menggunakan Wi-Fi to Wi-Fi pun boleh, nak guna external hard disk pun boleh, macam-macam cara. Cumanya korang kena ingat, korang kena sign in menggunakan account yang sama, itu sahaja. Okay? Dan ini adalah tips saya. Misal kata kalau macam korang nak main game PS4 dan korang dah masukkan games korang dalam external hard disk, misal kata kan, korang boleh je cocok external hard disk tu ke PS5, tak ada isu whatsoever lah. Cumanya korang tak boleh buat benda tu secara terbalik. Terbalik maksudnya korang masukkan games PS5 dalam external hard disk, kemudian korang cocok USB ke dalam PS5 tu sendiri. Tak boleh. Sebab game-game PS5 hanya boleh diinstal secara internal ataupun menggunakan PCIe NVMe yang terbina dalam body konsol tersebut. Cumanya the downside is that waktu hari pertama korang beli konsol tu, korang tak boleh beli apa-apa mak nenek SSD sekarang ini, sebab Sony secara umum dia tutup support itu sementara, sebab mungkin Sony tengah test lah beberapa model yang mungkin tak sesuai ke dengan PCIe NVMe M.2 tu semua. So jangan beli lagi PCIe NVMe M.2, tunggu je dulu. Make sure that korang janganlah install semua game dalam internal SSD, korang install je lah beberapa games. Misal kata COD Warzone tu semua akan consume lebih kurang 100 hingga 150 gig, kadang dapat 200 gig kadang-kadang. So kalau macam dah habis main, sila buang ke apa. Kalau korang nak main game PS4, saya rasa better letak game PS4 tu dekat external hard disk yang biasa, which is korang boleh cocok dekat USB kat belakang sana lah. So itu sahaja lah untuk video kali ni. Saya sebenarnya berpuas hatilah terhadap PS5 secara umum. Minus dia punya size memang besar gerabak, tapi dengan size macam itu, dia punya airflow memang sangat cantik. Plus kalau kita tengok video daripada ni Dave 2D ni, mamak ni dia siap customkan dia punya housing PS5 ni. Memang dia buat 100% DIY, dia cat sendiri, kemudian dia letak logo ni Spider-Man ni guys. Okay, Spider-Man kat sini. So nampak cool gila. Cumanya je lah, size is size lah. Kalau kita nak banding size Series X dengan PS5, obviously saya akan pilih size Series X sebab dia kecil dan dia senang nak stand. Kita nak buat dia melintang ke, menegak ke, lebih senang berbanding PS5. Kena ada dia punya stand, kena ada skru, agak leceh lah. So mungkin next time kalau saya beli PS5 ke, ataupun korang nak beli PS5, tapi at the same time banyak lagi game PS4 yang korang nak main tu semua, korang masih lagi boleh main dekat dalam PS5. So itu sajalah kot untuk video kali ni. Apalagi you guys nak tahu berkenaan dengan video editing ke, video shooting ke, tu semua korang boleh roger saya dalam ruangan komen di bawah. Saya Cikgu Luan, saya siapa lagi? Saya Rotan. Alright.